Salam Ramadan semua. Welcome back to my channel. Hari ni saya nak share resepi buat kuih cara. Jom kita start. Mula-mula, kita perlukan 5 helai daun pandan yang telah dipotong. Masukkan ke dalam blender bersama 1 cawan air. Blend dan tapis untuk dapatkan jus pandan. Sekarang, sediakan blender bersih, masukkan 1 cawan tepung gandum. Masukkan juga 1 sudu teh garam. Masukkan 3/4 cawan santan. 1 cawan jus pandan yang kita blend tadi. Masukkan 1 biji telur. Sedikit minyak masak, lebih kurang 1 sudu makan. Last sekali, boleh masukkan sedikit pewarna hijau jika suka. Sediakan sedikit minyak masak untuk disapu di sekeliling acuan dan juga sedikit gula untuk dimasukkan ke dalam kuih cara. Sediakan bekas acuan di atas api, kemudian sapukan sedikit minyak masak di sekeliling acuan dengan menggunakan daun pandan. Bila acuan dah panas, masukkan sedikit adunan ke dalam acuan. Kemudian, boleh masukkan gula lebih kurang setengah sudu teh di dalam setiap kuih cara. Lepas habis masukkan gula, boleh sambung masukkan adunan kuih cara sehingga penuh. Pastikan guna api kecil sahaja. Tutup dengan menggunakan penutup periuk, biarkan lebih kurang 5 minit dan kuih cara dah siap. Keluarkan kuih cara daripada acuan. Kalau ada yang degil tak nak keluar, boleh cucuk sikit guna lidi. Okey, kuih cara dah siap. Selamat mencuba. Untuk resipi penuh, boleh tengok dekat description bawah. Bagi yang dah cuba resipi ni, boleh share gambar dengan tag di Instagram Ain Elas YouTube. Jangan lupa untuk like, subscribe dan share video Ain Elas. Bye!